السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته الى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل من لساني يفقه قولي اما بعد Tuan-tuan uh, dan sahabat-sahabat yang dimuliakan Allah SWT Alhamdulillah pada malam ni kita dapat menyambung pengajian uh, Perbincangan ataupun tas muzakarah hikam kita uh, Dan pada malam ni kita berada pada kalam yang ke-52 uh, Tapi cadangan daripada Al-Fadl Tuan Guru Ustaz Nafiri kita tadi Mencadangkan kita terus uh, sambung ah 52 53 dan 54. Ha tengoklah kalau sempat 52 53 saja pun okey dan kalau kita ada masa kita terus lajak kepada kalam ke 54. Ha jadi insya-Allah seperti biasa saya bacakan dulu dan kemudian kita bincang sikit. lepas tu kita akan serah kepada pengulas-pengulas terutamanya pengulas utama kita ialah al-Fadhil Tuanku Ustaz Nafiri dan seterusnya kepada semua sahabat-sahabat para asatizah yang lain dengan harapan kita supaya kelas kita ni terus hiduplah terus hidup walaupun kadang-kadang tu ada gangguan ada tergendala macam-macamlah insya-Allah mudah-mudahan kita semua terus istiqamah dan kita dapat mengkhatamkan kitab ini walaupun secara online Ha, maknanya walaupun secara online tidak ada beza sangat online dengan fizikal ha, asalkan kita ha, dapat bersemuka bersemuka kita dapat berbincang ha, kita dapat mengkajinya secara ha, ha, dengan secara sungguh-sungguh untuk kita faham dan untuk kita amalkan insya-Allah ha, baik ha, kita masuk pada kalam hikmah yang ke-52 ha, kalam hikmah 52 Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala ya, berkata musannif ataupun pengarang Bismillahirrahmanirrahim Innama awrada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan awrada alaika alwarida litas litaslimaka min yadil aghyar wa liyuharriraka min riqil asar aw radaka alaikal warida li min sijni wujudika ila ila fada'i shuhudika baik berkata pengarang maksudnya sesungguhnya Tuhan memberikanmu warid nah, iaitu pengertian atau perasaan dalam hati sehingga mengenal dan benar-benar merasa akan kebesaran kurnia rahmat Allah itu dinamakan warid Nah, warid ni iaitu bukan wirid, warid. Iaitu satu kurniaan daripada Allah yang dicampakkan ke dalam hati insan ataupun hamba sehingga mereka benar-benar mengerti dan ataupun mempunyai pengenalan yang benar-benar merasa akan kebesaran kurniaan rahmat Allah. Nah, jadi maknanya orang yang Allah Ta'ala campak dalam hati dia merasai sungguh akan kebesaran Allah. Nah, merasai sungguh akan akan kehebatan Allah merasai sungguh Akan segala apa ni? Akan segala kehinaan dan sifatnya sebagai hamba yang lemah. Maka perasaan itu dicampak oleh Allah dalam hati. Maka ia dinamakan warik. Dan warik ini sebenarnya banyaklah lagi kurniaan-kurniaan Allah. Warik-warik daripada Allah. Contohnya keinginan kita kepada ibadah. Ha, kita ingin kepada ibadah itu juga kata ulama ha, sebahagian daripada warid ha, ataupun kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala ha, Allah taala kurniakan sehingga kita menjadi rajin kepada ibadah kita menjadi ha, terdorong kepada ibadah ini kerana berdasarkan kepada suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Nabi berkata i'mal ha, i'malu beramalah sekalian kamu fakullu muyassirin lima khuliqalah. Ha, kerana setiap orang ataupun setiap perkara itu Allah akan berikan kemudahan, akan beri dia mudah kepada apa qada yang Allah cipta ke atasnya. Maknanya Allah Taala suruh kita ni beramal. Ha, lalu Allah Taala bila dia dia menentukan kita satu qada. Misalnya contoh man khuliqal jannah. Barang siapa yang Allah jadikan dia sebagai ahli syurga. Allah jadikan dia, makna Allah qadak dia. Allah Ta'ala tetapkan dia sebagai ahli syurga. Maka yusir amali ahli jannah. Maka Allah akan per, berikan kepadanya. Itu warik. Makna sebahagian pada warik. Allah berikan kepadanya. Allah kurniakan kepadanya. Kemudahan. Kemudahan itu makna bukan dalam, dalam bentuk prasarana saja. Tapi kemudahan itu makna rasa senang. Rasa mudah. Rasa senang. Tidak keberatan li amali ahlul jannah bagi mengamalkan amalan ahlul jannah itu tanda golongan saadah ha, golongan saadah wa man khuliqal ha, kata nabi siapa yang dicipta yang dijadikan oleh Allah ditakdirkan ha, dia ha, menjadi ahli neraka ha, kalau dia itu sebagai ahli neraka lalu yusiralahu li amali ahlul ahlinnar maka Allah permudahkan baginya. Allah campak pada dia, rasa mudah dalam nak melakukan kejahatan, rasa berat dalam nak melakukan kebaikan. Jadi, itu di antara, bila kita dipilih oleh Allah untuk menjadi ahlus sa'adah, orang yang bertuah, maka Allah permudahkan. Permudahkan itulah sebahagian daripada warid yang dikurniakan oleh Allah kepada seorang hamba. Ha, mana Allah berikan dia bantuan, pertolongan dan sebagainya. Maka sesungguhnya Tuhan memberikanmu warid. Ha, warid tadi semata-mata supaya kamu mendekatkan diri dan masuk ke hadirat Allah. Ha, Litaku nabihi alaihi waridan. Aurada alaika warida litas ha, litas ha, litasa limaka. Ha, litas limaka. Apa tu? liyata salimaka liyata salimaka min al yadil aghyar maknanya Allah kata nak kata pengarang semata-mata supaya kamu mendekatkan diri dan masuk ke hadrat Allah ha, jadi Allah berikan warid ya, Allah berikan warid macam ginilah ha, misalnya kita kata uh, seorang raja dia menjemput seorang rakyat untuk datang mengadap dia ha, maka sudah tentulah dia akan uh, me memudahkan nah, sebab dia yang panggil dia yang panggil hamba tadi menghadap kepada dia ha, kepada peni rakyat tadi menghadap kepada raja maka raja akan mengarahkan menitahkan segala benda dipermudahkan ha, dipermudahkan untuk dia permudahkan dalam perjalanan apa ni mudahkan dia untuk masuk pintu istana untuk dia masuk pintu pagar untuk dia sampai kepada kepada menghadap kepada raja tadi maka begitulah Allah ha, memberikan warit-waritnya kepada hamba-hambanya yang Allah Ta'ala nak hamba itu dekat dengan Allah. Nak hamba itu dekat dengan Allah. Allah memberikanmu warid itu semata-mata untuk menyelamatkanmu daripada cengkaman benda-benda dan membebaskanmu daripada perhambaan segala sesuatu yang lain daripada Allah. jadi Allah berikan warid tadi supaya kita ni bebas daripada belenggu ha, belenggu dunia, daripada belenggu hawa nafsu, daripada belenggu kemalasan, Ha, jadi sebab itu Allah berikan warid. Jadi ha, jadikan itulah. Kemu itu adalah kurniaan daripada Allah Ta'ala. Ya, ha, Allah Ta'ala kurniakan kepada hamba ha, untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jadi kira-kiranya kita ni tak ada satu benda pun yang kita ni ha, yang kita terlepas daripada rahmat Allah Ta'ala. Allah dengan rahmatnya Memberikan kita beribadah kepada Allah Bila kita beribadah Allah meredai kita dengan rahmatnya Dan Allah kurniakan kita pahala dan surga Dengan rahmat dia Kita buat amal ibadah dengan rahmat Kita dapat melakukan ibadah dengan rahmat Allah beri pahala dengan rahmat Allah balaskan surga dengan rahmat Jadi semuanya dalam rahmat Allah subhanahu wa ta'ala nah, Kan itu kita kena selalu ingat Selalu syukur Selalu dekat dengan Allah ta'ala Allah memberikanmu warid. Nah, yakni kurniaan tadi supaya kamu keluar atau terlepas daripada kurungan bentuk kejadian dan sifat-sifatmu ke alam luar yang berupa makrifah yang mengenal kebesaran, kekuasaan daripada kurniaan Allah. Mana supaya liukhrijaka min sijni wujudika. Supaya engkau keluar daripada penjara wujudmu ila ila fadha'i syuhudika kepada aa, kepada keluasan syuhud menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya sebab kita ni selagi kita berkurung dalam dalam wujud diri, mana kita berkurung dalam wujud diri. Selagi itu kita sukar untuk mengenali Allah. Nah, selagi itu kita sukar untuk ha, untuk kita mendekatkan diri kepada Allah. Ha, sekali lagi kita duduk nampak apa? Kita terkurung dalam wujud diri kita. Kita rasa kita buat amal, kita rasa kita lah hebat, kita rasa begitu, rasa begini, ha, dengan segala sifat-sifat ha, yang mazmumah yang ada pada diri, ketamakannya dengan kemalasannya dengan keangkuhannya, maka kita tidak dapat keluar untuk memba untuk bebas mendekatkan diri kepada Allah Taala. Jadi Allah Taala beri waris supaya keluar daripada penjara tadi. Ha, supaya keluar daripada penjara itu. Ha, baik, jadi maknanya itulah kurniaan Allah. Ha, Tuhan mengurniakan kepada kita warid-warid daripada makrifah Rabbaniyah. Ha, daripada ha, makrifah pengenalan akan ketuhanan Allah. Latifah Rahmaniyah. Daripada kelembutan rahmat Allah dan rahim Allah untuk membersihkan hati sanubari kita. Kerana hati yang penuh dengan daki dan dosa tidak akan dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, nah, jadi sebab tu Allah taala bebaskan kita. Baik, kalau kita lihat dalam satu firman Allah. Ha, dalam satu firman Allah Subhanahu wa taala. Daraballahu masalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salaman lirajuli ahliyas. yas lirajulin hal yastawiyani masala alhamdulillahi bal aktsaruhum la ya'lamun. Tengok Allah taala buat perumpamaan. Allah kata daraballahu masalan. Allah Taala buat satu perumpamaan. Rajulan. Rajulan makna seorang laki-laki dan maksud laki-laki dalam ni iaitu laki-laki yang menjadi hamba sahaya. Mana cuba Allah Taala kata cuba kamu bayang seorang laki-laki yang menjadi hamba abdi. Kepada apa? Fihi suraka kisuna. Makna dia ni dimiliki oleh dua orang tuan. Nah, dua orang tuan. Mutasaki suna fi. Mutasaki suna wa. Mutasaki suna. Dan dia menjadi dimiliki. di syarikat, dimiliki oleh dua orang tuan. Baik. Dia dimiliki oleh dua, dua orang. Dua orang tuan. tuan. Satu. Warajulan salaman. Lirajulin hal yastawiyani masalah. Dan ada satu lagi hamba abdi, hamba sahaya yang dimiliki oleh seorang tuan saja. Ha, nah, dimiliki oleh seorang Tuan sahaja. Lalu Allah kata, hal yastawiyah ni masalah. Adakah sama keduanya? Ha, jadi Allah Ta'ala nak gambarkan bagaimana manusia yang tidak dapat membebaskan dirinya daripada segala bentuk syirik, maka dia adalah manusia yang terpenjara. Manusia yang dibelenggu. Ha, makna nak pergi nak tunaikan permintaan Tuhan ni, Tuhan tu pula marah. Nak tunai permintaan Tuhan itu, tak terasa hati pula Tuhan ini. Jadi nak raihkan semua tu menyebabkan manusia tadi tidak dapat keluar dalam bentuk bebas yang sebenar. Nah, lalu apa kabar? Adakah sama dengan seorang hamba yang hanya ada satu Tuhan saja? Nah, maka begitulah Allah membayangkan kepada kita. Selagi kita ini ada syirik, Tuhan pun kita nak syirik pun kita nak jaga benda-benda yang, yang apa yang kita syirikkan dengan Allah, dunianya. Nah, kita kasih Allah pun kita kasih ha Allah Allah pun kita nak dunia pun kita berebut sayang dan sebagainya ha nah, maka segala itu akan menyebabkan kita terbelenggu dan kita tidak dapat mendekatkan diri kepada Allah tak boleh nak pergi kerana ditarik oleh syirik-syirik tadi ha nah, tapi kalau kita ni tak ada dah syirik melainkan Allah maka Allah lah tempat tujuan maka kita dapat mendampingi dan mendekatkan diri kepada Allah ha nah, jadi itu dia antara Ha, berkenaan dengan warik ini. Baik, berkata ulama ada tiga bahagian warik. Ha, warik ni ada tiga bahagian. Kurniaan Allah ada tiga bahagian. Ha, berkata Syekh Ibnu Ajibah. Ha, ini juga saya masukkan dalam uh, dalam uh, dalam ha, buku saya Tazkirah Hikam untuk jilid dua ni. Ha, sekarang jilid pertama dah keluar kan. Jilid dua ni uh, saya buat format lain. Ha, saya tak buat dah ta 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 apa ni, saya tak buat dah. Lepas pada matan uh, apa ni lepas pada matan keterangan tentang mufradat atau tentang tentang kalimat ha, saya tak buat dah melainkan saya akan buat dalam bentuk nota kaki saja tu tapi kali ini saya datangkan tiga pandangan apa ni dua pandangan utama ulama dulu ha pertama Syekh ha, Ajibah dan kemudian Syekh Zaruk ha, jadi dua ni kerana mereka ni terkenal ha, sebagai apa ni sebagai orang yang ulama besar yang syarahkan kita ikam. Ha, jadi saya buat datang dua orang tu dulu baru saya akan datangkan pandangan-pandangan ulama lain huraian-huraian dan tazkirah dia insyaAllah. allah ha, tuan-tuan doakanlah sama. Ha, mudah-mudahan jilid dua ni dapat dikeluarkan ataupun diterbitkan dengan segera. Baik. Ha, jadi ada tiga warik. Warik yang yang pertama intibah. Ha, iaitu mengejutkan hati. Satu warik yang mengejutkan hati daripada kelayat, kelalaian. Nah, Maksudnya tiba-tiba din dalam keadaan lalai, tiba-tiba sedar insaf. Ha, jadi walaupun dia bersebab, ha, memang ada sebab. Sebab tu mungkin kerana selama ni dia lalai, dia leka. Tiba-tiba Allah Ta'ala mati anak dia. Yang sedang dia sayang, yang sedang dia kasih, yang sedang dia duduk bermain, tiba-tiba mati. Dengan tiba-tiba lalu terkejut dia. Nah, terkejut. terkejut tu membawa pada keinsafan. itu dipanggil sebagai ha, sebagai warik yang intibah ni. Maknanya yang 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 mengejutkan dia daripada kelalaian. Ha, mana kalau layan ataupun di tengah sihat tiba-tiba sakit mendadak dia. Ha, jadi itu semua adalah merupakan ha, warik-warik yang didatangkan Allah. Kemudian yang kedua ialah warik iqbal. Iaitu menggerakkan hati manusia untuk zikir kepadanya. Zikirnya sahaja. Jadi maknanya Allah Ta'ala gerak hati hamba tadi untuk zikir kepada Allah. Nah, mana menggerak hati dia, menggalak hati dia ke arah itu. Kemudian warid wisal iaitu menguasai hati hamba zahir dan batin. Itu dikatakan warid-warid yang didatangkan Allah ha, kepada ha, kepada hamba-hamba yang Allah nak hamba tadi dekat dengan Allah Taala. Ha baik jadi saya berhenti setakat tu dulu untuk kalam yang ke-52. Ha nanti kita ada masa setelah dihurai buat huraian oleh uh, tuan guru kita dan juga oleh asatizah-asatizah -As yang lain. Ha kita akan masuk pula kalam yang ke-53. Ha selesai tu kita pergi pada kalam 54 insya-Allah kerana dia saling sambung-menyambung antara satu sama lain. Ha jadi mudah-mudahan menjadi satu uh, gambaran kepada kita bahawa bila Allah Taala mau ha kita ni menjadi hamba yang dekat dengan Allah Allah taala sediakan lorong-lorong dia. Ha sebab tu sebenarnya atas dunia lagi dah sebenarnya ada tanda ahli syurga, ada tanda ahli neraka. Walaupun kita tidak tahu kesudahannya bagaimana, tapi tanda-tanda itu telah di telah didatangkan oleh Allah dan telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha jadikan itu kita kena bila bila pada kita sudah ada kalau belum ada tanda-tanda itu maka bermohonlah kepada Allah dan murjahadahlah untuk mendapatkan kemudahan dan lorong-lorong kepada kebaikan dan bila dah dapat lorong kebaikan jaga dengan baik dan mohon kepada Allah ditetapkan hati di atasnya ha, jadi insyaallah mudah-mudahan kita dapat membebaskan hati ha, daripada penjara diri untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan pertolongan dan warid daripada Allah taala baik saya saya, saya serahkan kembali serahkan kepada Al-Fadir, Tuan Guru, Ustaz Nafiri kita Untuk menyambung perbincangan kalam ke-52 ini Untuk kita bincangkan Dan kemudian ada pertanyaan Ada sebarang penambahan Tadi saya nampak di antara masuk Al-Fadir, Ustaz Karim Sidiq Al-Fadir, Ustaz-Ustaz Ramallah Ustaz Alhamdulillah Masuk, insyaAllah kita sama-sama bincang Agar kitab ini dapat kita hadamkan Dan kita memahaminya mengikut pemahaman yang benar Nah, kita adakan program ini kerana kita nak salurkan pemahaman yang benar untuk kita bincang. Sebab kalau kita baca seorang, dia pergi merata macam-macam kita punya kepahaman. Jadi insyaAllah saya serahkan kepada Al-Fadil, Tuan Guru Ustaz uh, Nafiri untuk meneruskan. Fadlil tafadl, masyukurah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam ala Rasulillah wa man tabi'ahu wa man wala. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa halul 'uqdatam min lisani yaqawli. Subhanakallahi ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala yang berusaha pada Tuan Guru Ustaz Mukhtar, rakum penaja kita dan Allah kurniakan kesihatan alhamdulillah. Dan uh, nampak juga wajah situ, Ustaz Karim Siddiq, uh, Alhamdulillah. Dan uh, diwahamkan Ustaz Wahab pun akan hadir. Dia kata dia kuliah dulu, mudah-mudahan boleh hadir lah. uh, tak. Dan beberapa anak uh, dia, Zulkifli, no dan beberapa yang hadir. Ustaz Azhar tak nampak lagi. Dia tak perasan link kot. Dan <coughs> Alhamdulillah lebih lebih daripada kalam ke-40 dah pergi ke kalam ke-52. <tuh> Jadi ahli jemaah, para asatiza sekalian, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kita berkenalan dengan apa yang disebut al-warid. Warid ini artinya Hasil daripada wirid gitu. Warid ni hasil daripada wirid. Jadi bila adanya warid maka itulah yang dimaksudkan dengan kurniaan daripada Allah. Bila Allah kurniakan kepada seorang tapi dia bukan bentuk jasmani. Warid ni betul-betul bentuk kesan pada jiwa kesan pada hati. Dia tidak lain dan tidak bukan Dia adalah buah daripada iman. Dia adalah buah daripada iman yang benar. Allah datangkan upgrade kepada iman seseorang itu dalam bentuk yang dinamakan warid. Kesan daripada iman yang benar, kesan daripada ibadah yang sahih, kesan daripada Al-Mujahadah. Istiqamah. Istiqamah dengan mujahadah. Allah datangkan waris. Atas kasih sayang Allah. Memang Allah pilihlah hamba itu. Hamba terpilihlah. Allah kunyikan waris. Sebab itu kalau dalam. Kaedah perjalanan salib. Dia, dia guna kalimah yang disebut sebagai. Jazbatul haq jazbatul haq. Dan dalam bahasa lain juga disebut sebagai Allah kurniakan ma'rifah. Ha, ma'rifah. Ma Iaitu sebahagian daripada pengenalan pengenalan kepada Allah. Walaupun kita kenal Allah Ta'ala ni secara akliah. Kita ngaji cepat 20. Dan ngaji cepat wajib bagi Allah mustahil bagi Allah kudrat iradat Allah taala tetapi wari ini dia lebih tinggi lagi maknanya dia menjenguk ke satu martabat iman disebut sebagai iman di hati ha, disebut bukan sekadar ilmu yakin tapi dia upgrade kepada ainul yakin Ainul dia bukan dengan mata lendih. Ainul tu dah arti Ainul Basirah Mata hati Dengan mata hati dan dengan Perasaan Kalau kita nak tahkik dari segi Nasnya Sangat jelas Apabila Rasulullah SAW ditanya oleh Jibril Apa itu ihsan Terang-terang Nabi SAW menjawab Sangat Kota'i menjadi pegangan kepada umat Islam. Bukan kata nanti orang oh, kata sahur saja. Oh, orang supi saja. Tidak. Warik ini diperlukan oleh seluruh orang. Oh, warik ini. Nabi menjawab dengan jelas. antak budallah ka'anna katarahu. Ka'anna katarahu. Allahu Akbar memanglah para ulama bahas tu fa illam takun tarahu fa innahu yarak di situ tidak menyebabkan rukun di, macam iman disebut rukun iman bila tanya tentang Islam disebut rukun Islam tapi tentang ihsan Nabi menjawab dengan martabat Nabi SAW menjawab dengan martabat Para ulama memutuskan anta budallah haka anna katarahu ini martabat ahlul musyahadah makam wali-wali dan nabi-nabi wali-wali dan nabi-nabi Allah dan orang-orang yang Allah pilih lah. kemudian martabat yang keduanya Mutabat ahlul muraqabah. Semua orang kena kena pegang kot ni. Fa illam takun tarahu. Saya kamu tak dapat ke mertabat seolah-olah melihat. Allah. Ya, sahabat-sahabat sekalian, tunggu semua, kita pun kena ambil perhatianlah. Nabi SAW menggunakan kalimah ka'annaka seolah-olah kau. Berbeza dengan Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ha, itu Nabi menggunakan Kelima taukid pula. Nabi sang taukid. Bahawa sesungguhnya Allah melihat engkau. Ha ini warid ini semua orang kena bersiap sedia. Dan itu wajib itu. Sebab kita beriman dengan Allah bersifat basar, maha melihat. Ha, jadi yang kedua ni seluruh orang awam kena pegang. Kena hayati. Kena tahkik. Kena yakin. 100%. Tak ada keraguan. Allah maha melihat. Jadi, sedangkan apa yang Nabi sebut, ihsan. Eh, esen eh, tu mana di hati. Di perasaan. Jadi inilah asas kepada warik yang akan dilalui oleh salik dengan berbagai pembukaan hijab daripada Allah Ta'ala. Jadi bila Allah buka hijab Kunci tadi Asalnya Engkau ibadat Allah lihat Terasa dalam hati Engkau nak buat masyihat Maksiat Engkau teringat Allah Walladzina iza fa'alu fahishatan Azalamu anfasahum Zakarullah Seorang yang beriman itu Tersalah Berlaku nak melakukan satu kejahatan zikrullah ingat kepada Allah ingat kepada Allah tu warid yang datang oleh Allah kepada hati seorang hamba. tak jadi dia nak buat maksiat. Baik disebut Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Orang ingat dia ni solat, dia ni sembahyang. Sebab sembahyang tu solat talzikri, sembahyang ingat Allah. Di luar sembahyang pun dia ingat Allah ketika nak melakukan maksiat dia rasa takut kepada Allah. Itu adalah warik yang didatangkan. Jadi dengan sebab itu, sahabat-sahabat, tuan-tuan -sahabat sekalian, warik sangat perlu. Warik adalah kasih sayang dan kurnian Allah kepada kita. Kita mengharapkan setiap hari warik itu berubah-ubah sebab itu kita kena ada wiri wiri yang istiqamah. Riyadiah riyadah yang istiqamah. Zikrullah yang istiqamah. Tilawah Quran yang istiqamah. Tadabbur Quran yang istiqamah. Semua itu akan membuka waris-waris atas kunian Allah belaka. Jadi apabila wadah-wadah itu di, dikecapi oleh hati seorang insan dalam bentuk apa yang disebabkan zukh dan wujudan. Bukan sekadar di akal. Tapi di hati dan di perasaan. Rasa kedih diri kita. Rasa lemah kita. Tapi terasa kebesaran Allah. Terasa keagungan Allah. Rasa-rasa takwa. Rasa khauf kepada Allah. Jadi dengan sebab itu, Kedatangan perasaan-perasaan itu dia ada dua Satu disebut sebagai uh, Faik tu maknanya cahaya-cahaya ma'rifah Kemudian cahaya ma'rifah itu datang hati Dia akan uh, berbuah Menghasilkan Menghasilkan Fadil Tuan Ustaz Mota sebut banyak tadi Menghasilkan suka beribadah Menghasilkan lembut hati menghasil hasil hasil daripada fight itu hasil hasil daripada cahaya cahaya makrifat itu melahirkan insan yang sempurna akhlak dia tidak terpengaruh oleh dunia datang sifat zuhud pada hati dia datang rasa cinta akhirat pada hati dia rasa, rasa kecilnya nilai dunia ni jadi semua-semua itu dia gelak buah buah daripada warik tu sendiri jadi sahabat yang dihormati Allah sekalian Kita sangat mengharapkan warik ni Cuma dalam perjalanan ini Apa-apa hal pun Serah pada Allah Dan Tanggungjawab kita ialah Mensucikan akidah Menyempurnakan ibadah Kemudian mujahadah Mujahadah daripada segala Akhiyar, segala asal Nanti di matang ke-53 dia bahas tentang area tentang asar. Jadi untuk untuk itu ha, ustaz rasa sekadar itu dulu bagaimana sangat penting dan mustahaknya hari ini datangkan oleh Allah taala itu sebagai rezeki rohaniah yang sangat utama bagi seorang yang beriman insya-Allah taala. Jadi wallahu a'lam sekadar itu dulu. Silalah sesapa yang lain. Bro. Alhamdulillah kita telah pun mendengar kupasan daripada Al-Fadhil Tunggu Ustaz Nafiri. Jadi insyaAllah sebelum pada kita berpindah pada kalam 53, anda buka kepada asatizah lain, tuan-tuan yang masuk dalam program kita bersama pada malam ini untuk membuat penambahan, untuk membuat tokok tambah ataupun ada pertanyaan yang kita rasa ada perkara yang kita tak jelas. Jadi insyaAllah dipersilakan. Al-Fadhi Ustaz Karim insyaAllah. Nah, tadi Al-Fadhi boleh baca dalam dalam teks uh, mesej tu penjelasan yang dibuat oleh Al-Fadhi Ustaz Karim berkenaan dengan pandangan ulama' tentang warid. Ha, jadi insyaAllah uh, secara lisan ni minta uh, Ustaz Kareem tambah sikit kot insyaAllah Ustaz silakan Sila Ustaz tak ada Ustaz Kareem Okay, silakan siapa yang lain, like, orang lain, insyaAllah. Sila, sila. Adakah? Ini takut berlalu masa je ni. Uh, baik, kalau anda tambah sikit lagi ya, apa ni berkenaan dengan kita bincang tentang waris tadi. Uh, di mana di sana ada uh, warik itu sebagaimana disebut oleh al Tuan Guru kita tadi bahawa uh, dia merupakan satu anugerah dalam bentuk perasaan ataupun dalam bentuk uh, rohani. Uh, ada pun anugerah dalam bentuk uh, zah zahiri itu setengah ulama' menamakan dia sebagai karamah, uh, kurniaan daripada Allah dalam bentuk karamah dan sebagainya dan itu juga karamah itu juga sebahagian daripada a warid tetapi pengertian warid yang lebih tepat ialah pemberian kepada hati nurani manusia sehingga dibukakan kepadanya dibukakan pintu-pintu lubun pintu-pintu lub dia pintu-pintu basirah dia sehingga mereka itu dapat merasai akan kebesaran Allah dapat merasai apa ni dapat merasai kemanisan mereka dalam mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala lorongkan dia, Allah Ta'ala keluarkan dia daripada penjara-penjara hawa nafsu tadi supaya dia dapat membebaskan diri untuk dia hanya dia berdua-duaan dengan Allah Ta'ala. Sebab itu berkata Abdul Qasim An-Nasr, di antaranya dia berkata, Sijinuka nafsuka. Iza kharajta minha waqa'at fi waqaat fi rahatil abad. Ha berkata beliau sesungguhnya penjaramu ialah nafsumu. Ha kita ni dipenjara oleh hawa nafsu kita. Ha jadi lalu Allah Taala keluarkan kita daripada penjara itu melalui warid Allah Taala tadi kurniaan Allah menyebabkan hati kita tidak terbelenggu dalam penjara nafsu. Ha iza kharajta minha bila kamu keluar daripadanya yakni daripada penjara nafsu itu waqaat fi rahatil abad. Maka ketika itu Kamu dalam keadaan ha, Kerehatan selama-lamanya ha, Barulah kamu rasa rehat Kamu rasa tenang Kamu rasa damai ha, Bersama dengan Allah Ta'ala ha, Baik. Kemudian di antaranya ha, Ada siapa anda nak tanya sekali lagi Saya nak tanya sekali lagi Kalau ada siapa-siapa nak buat penambahan Belum pada kita pindah kalam yang ke-53 ha, Nanti habis, habis Dekat nak ujung nanti Kita buka balik ha, Untuk Menyentuh untuk siapa nak sentuh kalam Mana yang telah kita bincang pada malam ini Jadi silakan kalau ada lagi Kalau tidak anda tunggu pada 53 Tadi Baik kalam yang ke-53 Berkata pengarang Berkata Syekh Ibn Atta'illah As-Sakandari Bismillahirrahmanirrahim Anwaru Mataya Anwaru Mataya Al-Qulub wal asrari maksudnya nur iaitu cahaya ha anwar cahaya-cahaya iman keyakinan dan zikir itu semuanya sebagai kenderaan yang dapat menghantar hati manusia ke hadirat Allah serta menerima segala rahsia daripadanya jadi maknanya apa ni Allah Taala jadikan cahaya-cahaya kalau kita sebut dulu secara umumnya kita ada tiga cahaya yang besar ada cahaya dinamakan sebagai nurul hidayah cahaya hidayah. Kemudian atas cahaya hidayah itu adanya nurul ilmi dan atas cahaya ilmu itu adanya nurul ma'rifah iaitu cahaya ma'rifah terhadap Allah. Lepas tu itu berdasarkan kepada ha, uh, kenapa? Kerana cahaya ma'rifah itu cahaya yang paling terang yang menyuluh yang menyuluh hati seorang hamba sehingga ketika itu tidak ada lagi sesuatu yang terahsia daripadanya. Nah, maknanya dia boleh melihat akan haqaiqul asya' hakikat sesuatu jelas pada dia hakikat dunia jelas pada dia hakikat ketuhanan Allah jelas pada dia hakikat perhambaan jelas pada dia hakikat zikir nafsu dan sebagainya jadi bila dia jelas hakikat-hakikat itu maka dia dapat melaluinya dengan secara selamat melalui secara selamat kita kadang-kadang kita tak kita tak jelas kerana cahaya itu tak terang sekadar bergantung pada cahaya ilmu Cahaya ilmu tu pun dah terang dah bagi berbanding dengan orang yang tidak ada cahaya ilmu. Sebab dengan cahaya ilmu juga kita tahu benar, salah, neraka, surga, dosa, pahala. Tetapi tidak cukup sekadar itu. Kerana di sana kita perlu memahami hakikatnya. Sebab tu ada orang berilmu tapi dia, dia gila dunia. Kenapa? Kerana dia cuma disuluh oleh cahaya ilmu. Dia cuma tahu halal, haram. Jadi dia tahulah mana dunia halal, mana dunia haram. Ha, dia sekadar itu. Tapi orang yang ada hakikat, ya, yang ada ilmu makrifah dia mengenali hakikat dunia itu. Walaupun yang halal. Yang halal. Tapi hakikat dunia itu apa? Mata'ul-gurur. Dia tetap satu permainan yang melalaikan manusia dan menipu daya manusia. Ha, jadi itu contoh-contoh ha, yang dapat ha, kita jelaskan tentang Anwar. Jadi Anwar itu cahaya-cahaya. Ha, disebut antaranya cahaya iman, keyakinan, ha, zikir itu semua sebagai kenderaan mataya, nah sebagai satu alat untuk kita berpindah berpindah hati wal asrar dan untuk mendapatkan rahsia-rahsia ketuhanan di sisi Allah taala sebab itulah ada orang yang bila cahaya dia sudah terang maka Allah taala kurnia bab Allah taala Ta jadikan dia seorang yang kasaf yang dapat melihat menembusi menembusi zahir yang ada sehingga dia tahu hakikat hakikat-hakikat sesuatu. Ha, nah, jadi menyebabkan bila dikenal hakikat sesuatu, kalau dia nampak hakikat akhirat, dia tidak akan lagi kasih kepada dunia. Ha, nah, kenapa? Kerana akhirat itulah, ha, nah, apa ni, hakikat akhirat itu sangat indah, sangat baik. Hakikat dunia itu sangat buruk. Ha, nah, bagaikan bangkai disebut. Ha, nah, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya jifatun wa talibuha qalbun ha, nah, dunia tu bagaikan bangkai yang busuk Ha, yang menuntut yang memburu yang tamak dengan dunia adalah anjing-anjing dunia. Jadi itu yang Nabi sebut itu dari segi hakikat dia. Ha di segi hakikatnya. Itu dunia mana kata ulama? Dunia yang halal. Ha, dunia yang halal. Ha, itu orang, sebab ahli makrifah dia tak bincang dah halal haram ha, dari sudut hukum itu. Ha, tapi dia bincang dari segi haqaikul asyiahnya. Ha, jadi maknanya ha, begitu juga contoh kita kata apa bagi bagi kita apa bagi orang yang salik yang menjalani jalan kepada Allah maka di antara apa yang dia nak capai antaranya ialah merasa tenang dalam ibadah kepada Allah dapat rasa tenang tapi bagi ahli sufi bila sampai kepada peringkat dapat mencapai rasa tenang hati dalam beribadah pada Allah justru itu tidak memberhentikan perjalanan dia sebab bukan itu yang mentelamat mentelamat dia Walaupun kur itu kurniaan daripada Allah. Merasa tenang hatinya dalam ibadah. Kurratu a'in fi Kata Nabi. Rasa sejuk mata hati dalam salat. Tapi itu bukan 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 perjalanan akhir. Perjalanan akhirnya ialah mencari Allah dan mencari reda Allah Ta'ala. Nah, jadi di situlah. Nah, sebab itu ha berkata setengah ulama ada ulama-ulama sufi yang berkata ha aku tidak kisah hati aku resah atau gelisah apa yang penting aku mendapat redha Allah. Itu maknanya bukan bukan tenang hati itu juga yang menjadi matlamat dalam dalam dia ber dia bermujahadah tetapi yang dia bermujahadah tadi dia mencari redha Allah. mencari kasih Allah, mencari apa ni mencari cinta Allah ilahi anta maqsudi wa ridhaka itu. Ha, itu di mana di antara cahaya makrifah tadi. Baik, cahaya tadi adalah merupakan kenderaan menyampaikan seseorang itu kepada Allah taala. Jadi sebab itulah kita nak pergi kepada Allah dan kita dah bincang dari itu ada cahaya tawajuh dan ada cahaya muwajahah. Ha mana ada tawajuh dan ada muwajahah. Ha jadi itulah sampai kepada peringkat mendapat nur muwajahah maka dia telah disuluh oleh Allah kepada Allah taala. Ha, dia sendiri. Tadi mula-mula tu dia menyuluh jalan itu menuju kepada Allah dengan suluhan zikirnya dengan suluhan ilmunya dengan suluhan ha, daripada Basirahnya tapi akhirnya dia mendapat cahaya yang langsung daripada Allah Apabila ditajalikan oleh Allah kepada hatinya Maka ketika itu dia mendapat suluhan daripada Allah Bukan lagi suluhan daripada amal dia ha, Jadi permulaan ni kadang-kadang kita peringkat nurul ilmi ini Cahaya ilmu, ilmu tu suluh perjalanan kita ha, Kan kita selalu sebut kan ilmu menyuluh perjalanan hamba Itu sebagai permulaan Ha, sebagai permulaan. Tapi bila sampai kepada satu peringkat yang kita dah dekat dengan Allah, maka Allah sendiri melontarkan cahayanya menyuluh kita untuk perjalanan kepada Allah. Ha, walaupun hakikatnya ilmu tadi pun cahaya daripada Allah. Ha, tapi itu yang dibuat ha, oleh, ha, dibuat perbincangan oleh para ulama. Ha, jadi sebab itu kita kena mujahadah. Mujah, kita jadikan mujahadah kita tadi ha, dalam bentuk, Melawan hawa nafsu kita Melawan ke, bersungguh kita dalam melakukan amal Istiqamah kita melakukan amal itu Sebagai satu wirik kita Untuk mencapai warik daripada Allah ha, Subhanahu wa ta'ala ha, Dan bila Allah kurniakan kepada hati ha, Yang dinamakan sebagai warik tadi Maka cahaya makrifah, Cahaya iman, cahaya keyakinan Itulah yang akan menancapkan kedudukan kita Pada ketika itu Tidak ada lagi rasa ha, Rasa duka cita kehilangan dunia, tidak ada lagi rasa takut untuk menghadapi akhirat. Kenapa? Kerana mereka sudah mendapat ha, mendapat warik yang dikurniakan Allah ke dalam hati mereka la khaufun alaihim wa hum yahzanun tidak ada lagi rasa duka cita dengan dunia bahkan dunia ni tidak dipandang hebat oleh mereka ha, dia tak kita yang yang jadi susah ni bila kita nampak dunia tu hebat dan bila kita nampak dunia terlazat yang sebab itu kita memburunya kenapa kita nampak dunia macam tu kerana kita tidak mempunyai cahaya makrifah hingga tidak mengenali hakikat dunia itu ha tapi orang yang kenal hakikat dunia maka dia akan sungguh berhati-hati dengan dunia ini mengambil apa yang menjadi secukupnya untuk diri dia dan selebihnya dia bermohon kepada Allah agar tidak ditipu daya oleh nikmatnya dunia oleh halalnya dunia ha jadi itu dia antara cahaya-cahaya yang disuluh oleh Allah Subhanahu ha, wa taala wa iz akhaz wa akhaz rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin ha di mana Allah taala jelaskan bagaimana perjanjian kita dengan Allah itu itu fitrah kita ataupun apa ni kita sebut sebagai ha, peringkat fitrah kita lah peringkat ha, kita punya asal ha, fitrah kita ini bertuhankan Allah Ta'ala. Cumanya kita bila turun ke dunia, kita lalai dengan dunia, kita leka dengan dunia, kita rasa lazat, jawatan lazat, pangkat lazat, harta lazat, semuanya lazat menyebabkan kita sudah menoleh wajah tidak lagi berhadap kepada Allah. Maka kita nak pusing balik. Ha, pusing balik itulah perlu pada mujahadah untuk menuju kepada Allah ha, jangan hirau panggilan-panggilan lain yang ada di tepi jalan yang mengganggu hati kita, yang menggoncang tawajuh kita kepada Allah Ta'ala ha, jadi insyaAllah ha, mudah-mudahan ha, kita dapat ha, mendapat cahaya-cahaya yang dapat membawa kita kepada Allah, baik anda terus pergi kepada kalam ke-54, ha, akhir sekali kalam ke-54 untuk kita bincang sama berkata pengarang Bismillahirrahmanirrahim An-Nur-Jundur an nur jundul qalbi kama anna zulmata jundun nafsi fa iza arada an yansura abdahu amaddahu bi junudil anwar wa qata'anhu madadal zulami madadaz zulami wal aghyar berkata pengarang kita berkata Ibnu Athaillah Syekh kita dikata nur yakni cahaya terang itu sebagai tentera yang membantu hati manakala gelap itu tentera yang membawa membantu hawa nafsu Maka apabila Allah akan menolong seorang hambanya, dibantunya dengan nur ilahi dan dihentikan bantuan kegelapan dan kepalsuan. Jadi maknanya secara ringkasnya bila kita mendapat nur, maka nur itulah yang membantu kita, tentera yang membantu menolong kita, melonjak kita untuk sampai kepada Allah Subhanahu SWT. sebab itulah kita sebut bahawa di sana kita mengharapkan suluhan daripada Allah. dengan nur-nur yang berbagai-bagai nur tadi, berbagai-bagai peringkat, dengan cahaya itulah kita dapat meneruskan perjalanan mengenal hakikat buruknya dunia, mengenal hakikat indahnya akhirat dan akhir sekali kita dapat mengenal hanya Allah yang kita cintai. Itu di antara matlamat dalam perjalanan dan insya-Allah kita ada sedikit nanti huraian tentang tentang ini tentang, tentang kalam ke-54 ini. Iza akram Allah abdan fi harakatih, fi harakatihi wa sakanatihi nasabalahu al-ubudiyyatu lillahi lisubbi'an lisubbi'aini ainihi ha? maksudnya apabila Allah memuliakan hamba dalam geraknya dan diamnya nescaya diletakkan baginya ubudiyah bagi Allah di hadapan matanya maknanya bila Allah menggerakkan seorang hamba itu nak menuju kepada Allah Allah letakkan dalam di hadapan mata dia akan sifat ubudiyah kepada Allah Ta'ala. Sehingga dia ni ke mana pun dia menoleh, ke mana pun dia berhadap yang menjadi umat, ah, yang menjadi tempat dia sujud, dia tunduk, dia patuh, dia ingat ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Makinlah Maka inilah dikatakan bahawa fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah. Ke mana saja kamu menoleh, Ha, wahai orang-orang yang arif yang arif kepada Allah kamu menoleh ke mana pun kamu sebenarnya menghadap wajah kepada Allah taala nah, sehingga tidak lekang Allah itu daripada hatinya walau sedetik dan senafas dan sehingga dia merasakan ha, dia sah hidup dalam ubudiah kepada Allah dan kena ingat bahawa sifat ubudiah itu ialah semulia-mulia sifat bagi seorang hamba Hingga Allah Ta'ala menamakan Nabi pun sebagai hamba Allah. Subhanallazi asrabi maha suci Allah yang menjalankan hambanya. Siapa dapat sampai kepada makam hamba, iaitu makam ubudiyah kepada Allah, setiap masa merasakan pengabdian kepada Allah, maka dia telah menjadi orang-orang yang dimuliakan Allah Ta'ala. Nah, jadi jangan berhenti setakat itu tapi kita terus sampai kepada kita menemui Allah, berdua-duaan dengan Allah, berbisik dengan Allah, asyik dengan Allah hingga kita tidak melihat lagi suatu keindahan selain daripada Allah Ta'ala. Nah, jadi itulah di antara ringkahnya kalam 53 54 untuk kita serahkan kepada Tuan Guru kita untuk tambah, untuk buat penambahan dan juga sahabat-sahabat yang lain, para-para ustaz yang lain minta bersiap sedialah insyaallah kita pakat-pakat bincang mudah-mudahan Allah taala merahmati kita semua atas dasar cinta kepada ilmu agama Allah Subhanahu wa taala dipersilakan kepada al fadil tuan guru kita untuk ulas 53 dan kalam 53 dan kalam 54 falyatafaddal silakan al-fadhil tunggu kita untuk buat ulasan kalam ke-53 54 bismillahirrahmanirrahim kalam yang ke-53 ada dua perkataan yang disentuh oleh asy-syekh ibnu ataylah dengan menggunakan istilah aghyar yang kedua Asar. Kita dah menyebut daripada tadi bahawasanya kita sangat perlu kepada wari itu. Kita bersyukur atas kurnian Allah. Di samping kita kena kita kena menjadi menjadi musyik kepada diri kita sendiri. Kita kena berkenalan. Lah malam kita sebut tadi kita bincang tadi amanja uh, oh, orang mempunyai Ehsan konsep Ehsan tu sendiri menjadi asas tapi perkembangan-perkembangan daripada Ehsan itu akan dilalui oleh seorang salik ialah kalau bagi mereka-mereka yang dah melalui suluk macam dalam tarekat naqsyabandiyah memang dilatih latih langkah demi langkah murakabah murakabah tu dilatih. Tapi bagi orang yang uh, berada dalam tarekat yang lain kerana mereka mengambil wirid-wirid itu kemudian meng mengambil Bay'ah kemudian dia membina makrifatnya dengan khalwat masing-masing. Dengan zikir secara peribadi nanti pembukaan-pembukaan itu apapun wajib dia merajuk kepada musyiknya juga. sehingga tiap-tiap murid, tiap-tiap salik itu dapat mengenal. Apakah itu betul-betul waris daripada Allah? Ataupun sangkaan-sangkaan saja. -sangkaan Jadi, apa yang diketerangkan pada kalam yang kelima bertiga ini, Asyik kita menerangkan ada perkara yang mengganggunya. Akhiyar. Kemudian asar. Yang mengganggu seorang salik, seorang hamba untuk mencapai warik itu. Bukan sekadar, kadang-kadang dia ada warik itu. Tapi datang asar, datang akhiyar, warik itu binasa. Lari daripada hati hamba ini sangat berlaku dah. Nah sebab itu kewajib sebab itu wajib sangat seorang yang menjalani jalan Allah ini kena dipimpin oleh seorang guru. Musyik memimpinnya. Sebab kadang-kadang bila kita tidak memahami, kita tak kenal. Yang datang tu intan pemata. Tapi kita menilai macam <laughs> macam batu-batu batu-batu kikek gitu saja. Ha, kalau kita dah rojok Kepada musyid, kepada guru Yang ahli betul, nanti dia tahu Ya, ha, ini betul Ini salah satu daripada warid Yang Allah kuniakan Jadi Mustahak itu Dalam kita menjalani jalan ini ha, Ada pun, kalau nak di Apakah Hakikat agriar dan afar Agriar Dan asal itu tidak lain dan tidak bukan Keduniaan inilah yang ibunya sekali tak boleh lupa lah. Sahabat-sahabat semua sekali ialah hawa nafsu syaitan dan dunia. Itulah termasuk di kalangan ayah. Kalau kita majuk ke Quran, kul inkana abaukum, Ukum tu ada tujuh situ. Ha, lapan situ. Kalau kita sebut hubus syahwat minan nisa wal bani na wal qanati tu ada lima situ. Oh, di situ dah ada lapan dengan lima. Dah ada tiga belas. Itu semua termasuk ada Arya dan Asar. Benda ni tadi huraian secara detail apa dia tuan sama Mata dah sebut. Ustaz sebut ke ayat ni saja. Ha, itu benda-benda yang menjadi asal maknanya payah nak selamat. Kadang-kadang warik dia datang tapi tak selamat kita. Dia boleh tarik. Akhirnya dan asal ni boleh menarik semula sehingga di apa namanya pembukaan hijab tu dikelabui oleh Akhirnya dan asal. Dia sebut sini. Ha, liyatasallamaka min yadil aghya daripada tangan aghya tangan aghya dia mencingkam hati seorang salik mencingkam hati seorang hamba sehingga hamba tu boleh walaupun dah ada warik Warik tu boleh berkecai ha gitu kemudian tak merdeka hmm ni yuhriruka min rikil asad maknanya kesan-kesan keduniaan ini akan memenjara ha, memenjara hati seorang hamba tu. Jadi ini dua perkara peringatan daripada Syekh Ibn Atta'ala kita supaya yang pertama sekali ha, untuk kita mendapatkan mendapatkan warik tu bila dah Allah kurnia kena jaga sebab dia akan di hmm, tidak, tidak boleh selamat daripada tangan-tangan Arya dan tidak boleh merdeka daripada ha, daripada kontrol daripada ditakluki oleh asal keduniaan, pangkat dan derajat dan sebagainya. Itulah dua peringatan untuk kita punya uh, kalam yang ke-53. Ada pun yang ke-54 ini, ini kemuncak seorang hamba. Apabila kita sebut tentang adanya akhiyar, bila kita sebut tentang adanya asar, yang menghalang, mengganggu, yang dah ada warik pun, boleh Terhijab semula ha, Maka tidak ada pilihan Kerana asal dan akhirat itu bertapak ia pada Tubuh badan kita ini Pada jasad kita ini Ataupun yang lebih kemas pada ego Pada diri kita sendiri Pada diri kita sendiri Jadi dengan sebut itu tidak ada pilihan sebab tu dalam perjalanan salik Kalau orang tanya lah cara, Secara mudah kita jawab Guna ustaz nak khusus semayang Guna ustaz nak Tak nak dunia ni Guna ustaz nak kita terus sampai ke Allah Sebab ahli-ahli tarikat Ahli sufi dia akan menjawab Tidak ada pilihan Melainkan fana Sebab tu tujuan daripada salih Kemertabat fana Apa makna fana Putus dengan dunia dan berhubung dengan Allah. Ah, ha, begitu duduknya. Bukan pana, jangan silap. Pana lain. Ada orang beritahu Ustaz, saya anak ni kalau sembahyang khusyuk, anak tak ingat rakaat. Kalau anak sembahyang khusyuk, anak tak tahu apa benda. Itu pana namanya bukan fana, tuan Fana bukan pana. Ah, ha, kena beza tu. Fana, fana filah. Ha, fana filah. Ha, tapi fana daripada dunia. Atau dalam istilah nak syabandi dia gelap ukuf kolbi. Berhenti hati. Ha, berhenti hati itu daripada hubung kait dengan asal dan dengan segi Jadi bila selamat daripada itu, kita keluar daripada penjara diri kita sendiri. Pergi kepada syuhud kepada Allah. Syuhud kepada kebesaran Allah, kepada asma Allah, kepada sifat Allah, kepada wujud zat Allah, kepada afaan Allah ini semua merupakan warik-warik yang uh, yang ditujulah uh, atas pulang pada Allah nak kunia kepada hati seseorang hamba itu gitulah baik uh, sampai sahabat-sahabat yang sekalian kemudian ada menyebut Ustaz Mata tadi dia telah telajak ke depan kepada mata yang ke-55 dia menyentuh tentang Nur jadi tak ada masalah uh, sahabat-sahabat semua bila kita dah dah boleh keluar daripada kewujudan diri kita sendiri atau dalam bahasa lain dia gelar ghaibah. Ha, selain daripada istilah, istilah fana, istilah ghaibah. Seorang hamba hati dia ghaib. Ghaib daripada diri dia sendiri. Ha, bila ghaib daripada diri dia sendiri, kita akan keluar kepada syuhudul. Ha, syuhud kepada kebesaran Allah. Syuhud kepada jalalullah. Syuhud kepada jamalullah. Itu semua. Kemudian apabila itu dia merupakan syuhud kepada Allah itu tidak lain dan tidak bukan adalah satu nur yang terpancar dalam hati seorang hamba daripada nur itulah terus dibuka banyak lagi lah asrar rahsia-rahsia ketuhanan yang dibuka. Ha, Berbagai-bagai ha, disebut tajalli. tajalli. Pada hamba disebut ma'rifah. Ma pada Allah dinamakan Tajali. Hakikat itulah dia. Bila hati seorang hamba itu kenal Allah, Allah perkenalkan diri dia kepada kita. Allah perkenalkan diri dia kepada kita dengan asma sifat dan sebagainya. Dan kita pun makrifah kepada Allah. Maka itu dinamakan ha, pada Allah namanya Tajali, pada hamba namanya makrifah kepada Allah SWT. Artinya akan berkembang nantilah rahsia-rahsia Allah dengan sifat-sifat Allah Ta'ala. Dan kemuncaknya uh, dalam pandangan ulama-ulama masyarakat kita mengatakan bahawa kemuncaknya kasih Allah. Satu lagi kemuncak yang disebut... mawahid mengesahkan Allah. Uh, sebab itu ulama pun tak dapat nak pasti. Sup, lebih utama, lebih istimewa ke mawahid mengesahkan Allah lebih utama. Pada kita tak penting tu. Tapi yang pentingnya kalau anda kata kita dikuniakan dalam mencapai maka sebagai hub kasih kepada Allah. Ataupun sampai mawahid mengisahkan Allah secara mutlak begitu. Inilah kemuncak sampainya seorang hamba wasil kepada Allah Subhanahu SWT. Nur merupakan jalan untuk sampai ke peringkat rahsia yang agung itu. InsyaAllah Ta'ala. a'lam. Alhamdulillah, uh, huraian yang jelas dan terperinci daripada Al-Fadil, tuan guru kita. Uh, jadi sebelum pada itu, saya buka umum dulu untuk siapa nak mengemukakan pertanyaan, persoalan daripada kalam kita tadi. Uh, baik, tulis di sana macam mana saya nak, daripada Intan Ghani, bagaimana saya nak keluar. Mana tadi? Saya, bentar ya. Bagaimana saya nak keluar daripada penjara diri sendiri. Uh, baik. Uh, minta Al-Fadil Ustaz, uh, Tuan Guru Ustaz Nafi dijawab dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ala himna umurina. marina wa a'inzana min syururi anfusina wa min sayyi'a cia'an majinah. Al-Fadil Tuan Guru Ustaz Muhtar dan anda yang bertanya, istilah yang dipakai oleh ahli-ahli sufi, ahli tasawuf ni, itulah di antaranya fana, di antaranya ghaibah, di antaranya tak sebut tadi ukuf kolbi. sebenarnya perkara-perkara itu memerlukan latihan yang disebut sebagai riadatun nafs. Maknanya jiwa kita perlu dilatih. Latih penumpuan Sebab itu Secara ijma' Masyarakat, guru-guru supi kita Menetapkan bahawa Jalan yang terbaik Ialah zikrullah Dengan dia Zikrullah Berperingkatlah Zikir lisan Kemudian masuk ke zikir hati Kena gabungkan zikir lisan, zikir hati Kemudian di peringkat permulaan Di di dituntut supaya zikir johal jadi tujuan zikir johal tu bagi orang yang mukti permulaan supaya datangkan penumpuan kosong jadi inilah dilatih oleh guru-guru kita sebab tu hampir semua mereka dia mengutamakan zikir johal perkara ini disepakati tu ni kalangan masyarakat bahawa zikir johal ni aa, berkesan bagi orang yang permulaan. Yalah kadang-kadang macam Ustaz sendiri. Ustaz, Ustaz permulaan awal Ustaz balik kampung. Ustaz bawa zikir, zikir tahlil ni lah. Tahlil lah ilah Allah ni. Berat sikit pagi biasa Ustaz buat sampai 20 minit. Zikir juha kuat. Sampai ada orang, orang awam. Dia tak bersuluh tak bertarikat, tak apa pun. Tak ngejita sahur pun. Dia rasa Allah Ustaz. Rasa sedar hati zikir dengan ustaz Bukan istimewa ustaz tak. Tapi istimewanya amalan tu. Dia ada nur cahaya. Maknanya itu ada sentuhan warik kepada hati dia. Ah ha, gitu. Kalau sekali-sekala, yelah. Lepas tu Alhamdulillah lah. Lepas ustaz bawa maknanya imam-imam yang lain di masjid ustaz tu dibawa juga. Jadi kampung tu dia jadi satu kampungnya hidup. Sebab tu tuan-tuan kalau pergi ke pondok-pondok-pondok-pondok seluruh pondok-pondok tujuh keturunan dah. Memang dia akan zikir secara jahat, berat. Macam kita di Pasir Tumbuh tu, bawa Al almarhum Ustaz Tuan Haji Hashim kita. Dia bawa ikir Naqshabandi. Uh, Khalidi satu, dia gelap Mujadidiyah. Ha, dia zikir jahat. Jadi dia jaga, ha, kemudian masing-masing anak murid dibawa. Dia bawa. zikir secara beramai menyebabkan hati-hati tersentuh. Di situ bermulanya warik, bermulanya kedatangan warik itu nanti akan akan kalau dilatih dengan tubi dilatih setiap hari diikuti, diteliti, dipimpin oleh musyrik pula nanti akan sampai ke satu tahap apa yang disebut tadi ukuh kolbi. apa yang disebut tadi ghaibah apa yang disebut tadi sebagai fana gitu nanti akan berlakulah kesucian hati itu bermula. Insyaallahlah. Itulah yang disepakati. Wallahu a'lam. Baik, alhamdulillah satu jawapan yang baik, yang jelas kepada kita. Hadirkan kepada apa ni tadi kepada Intan Ghani. Hanya saya seorang je yang suka ilmu dan keluarga saya perlu ke saya keluar untuk bersuluk. Ha, baik, itu minta Al-Fadil tunggu jawab je lah. InsyaAllah. Soalan berikutnya. Tak pergi lah Ustaz. Suara Ustaz pelan. Oh, ya, ya. Ha, dia terlindung sikit. Baik. Ha, jelas tak? Jelas, jelas eh? Slow sikit ha, ha, itu soalan yang berikutnya tu Ustaz. Soalan yang daripada ha, Intan Ghani tadi juga. Ustaz dah baca? Ha, tak, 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 tak nampak. Hanya saya seorang je yang suka ilmu dalam keluarga saya. Perlu ke saya keluar untuk bersuluk? Ya. Yeah. <laughs> Jawapannya ya. Yeah. Tak apalah. Tak suka tu tak apa. Tinggal lagi beri je kefahaman dengan lembut. Supaya boleh mereka menerima. Ah, ha, gitulah. Jadi memang. Memang tak semua orang akan tetapi kita lah mula. Ambil kita bermula, mudah-mudahan nanti adik-beradik ikut, saudara mara ikut supaya dapat aa, nanti masyarakat kita terpimpin. Memang amalan tarekat ni di Malaysia ni beginilah sifatnya. Dia berbeza di Indonesia. Indonesia ni dia jadi budaya pula bayangkan uh, Syekh Qadir Yahya tu sempat pergi ke apa namanya Indonesia tu sekali suluk 300 orang setiap bulan 400 orang kalau musim-musim ikuti ni 1000 orang dan kalau kita bertanya tentang tarikat kita tengoklah yang tak berapa tutup aurat berniaga di pasar-pasar tu kita tanya. Janji buat Islam jangan orang batak tu. Hak tu tak boleh lah. Kristian. <laughs> Hak Islam ni kita tanya dia. Uh, Makcik baru nak tahu ke Syekh Abdul Wahab Rokan? Tahu ke Syekh Qadirun Yahya? Oh itu maha guru kita orang. Rupanya masyarakat Indonesia dah biasa dengan Torekat dah biasa dengan surut. Masyarakat Islam. Di Medan tu sendiri. Di Langkat tu sendiri. Tetapi di Malaysia ini perkara amalan tarekat ini sangat menimbulkan kontroversi. Tapi sebab itu bagi kita yang dah faham jalan ini, kita hadapi dengan baiklah dengan penuh hikmah menghadapi masyarakat maupun menghadapi keluarga kita. Gitulah pandangan ustaznya. Sebab tu ustaz sekarang ni pun bila ustaz ngajar ustaz tu serang je. Ya? Sebab tu ustaz ngajar saya dosa ni tinggi tiga. Ustaz buka je. Ha, di kalangan ustaz ke, di kalangan untuk guru ke, nak, no, no membahas, nak no mengatakan sesat gitu gini, kita bincang. Supaya benda ni terdedah kepada masyarakat. Selama ni berapa tahun oh, ustaz sama dengan ustaz Muhtar, dan Dewan Ulama Negeri, Pak Ustaz tak terus terang ke. Sekarang ni Alhamdulillah lah dengan ada program kita ni dan apa maknanya dah banyak tahun dah buka tamat seru-selikin tu untuk terang tengah masyarakat. Supaya amalan suluk amalan tarikat, ibadat-ibadat yang begini tidak menjadi fitnah dalam masyarakat kita. Kerana berani cakap benar lah gitu ya. Tuduhan daripada wahabi ni kita hadapi baik-baik lah, gitu ya. Wallahu'ala. Hmm. Okey, ada apa-apa soalan ataupun ada ustaz-ustaz lain, asatizah lain nak tambah jawapan ke Tambah gila Ustaz Karim. Cakap tak, Ustaz tak Ustaz ke Ustaz lain tak elok. <laughs> Ustaz Karim. Tak Zahar tak nampak pula malam ni. Ada sibuk lah. Ustaz Wahab tak masuk lagi ke? Ustaz Wahab tu nah Dia kata nak masuk lagi. Okay, siapa tambahan? Sebenarnya ramai ni yang berkebolehan, yang belajar. Uh, tapi tak tak mempamerkan diri. <laughs> Saya pun selalu lontar. Lontar apa ni Al-Fadir Tunggu Ustaz Nafiri kita. Saya lontarkan dalam uh, grup PMPS, Pertubuhan Muafakat Pondok, grup muda mudir Pondok Sur Malaysia. Nah, saya lontarkan di sana. Saya mengharapkan ada orang yang ikut serta masuk untuk beri kupasan, muzakarah dan sebagainya. Tapi tak ada tak, ada adalah tak ada yang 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 beri kesanggupan tadi.